Itu ada suram adalah yang itu. Jadi satu saya tingkat wanita, saya nak cadangkan wanita. Kerana ketika itu tidak ada wanita yang calonkan di Pilkada 9. Jadi saya harap parti akan berikan consideration untuk calon wanita Puan Negeri 9. Okay, and his daughter Rafidi Ramli has denied that he is one of the candidates because of Rantau. And he says that this is a lie spread by those aligned to the YB Azmin. So he says it's a lie that is used against him. Dia bukan calon YB? I don't know. Because we have not discussed. The party have not discussed the calon yet. YB? Because the result baru keluar hari ni kan? So we have not discussed yet. Minta komen pasal squad. I think it's speculations, I think. Minta komen pasal squad badar yang tengah kecoh sekarang di Sungai Petani, YB. Squad badar ni dia ambil, dia macam pencegah maksiat yang tak bertauliah. Dia bawa ni kepada kubu untuk ditarbiahkan. Kalau sekiranya betul ada such a squad, I think itu satu squad yang kita kira bukan yang squad yang haram. Jadi mereka harus mengikut peraturan negara lah. Sekiranya nak buat sesuatu yang baik,